Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara saya sekalian. Lagi sekali kita bertemu pada malam ini lah. Saya ingat nak kena tukar phone ke nak tukar wifi. Jadi lagi sekali tadi, tapi alhamdulillah sekejap je. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dayang, Dora, Fazlin, siapa lagi, Nani, Shida, Efarina. Okey, semoga anda semua dalam keadaan sihat walafiat. Kita sambung cerita siapa di sini yang pernah batuk lebih daripada 2 minggu. Cuba tulis kat situ. Dan apa you makan sehinggakan dia hilang tu, ataupun lambat betul nak hilang. Terutama sekali mereka yang pada malam ini menghadapi, baru ni saya jumpa seorang dua kawan yang batuknya lebih daripada 2 bulan. So saya nak 2 minggu je. Kalau lebih daripada 2 minggu tu kita nak pay attention, kita nak lebih prihatin pada mereka. Semoga malam ni boleh kita belajar sesuatu. Okey, belum tentu kita boleh selesaikan secepat lagi seminggu 2 ke, ataupun kita perlu sebulan 2 bulan lagi ke, atau ada yang lebih serius, kita nak kena tahu. So lebih baik kalau you sudi tekan share, tekan like, mungkin kita boleh kongsi dengan kawan-kawan lain. Okey, dan anda sendiri yang masih lagi belum tekan loceng, tekan loceng supaya you tak lupa setiap kali saya keluarkan topik baru, you akan dapat notifikasi yang terawal. Boleh? Okey, dah lama batuk, kadang-kadang sampai muntah pun. Memang tepat sekali topik yang saya bagi tu, sebab saya mendapat beberapa kes yang dia punya teruk sangat batuk tu. Memang betul. Dia keluar kahak, muntah, tak tahan, sampai orang kata apa, berair mata tu biasa, betul tak kan? Kadang-kadang dia segan nak keluar rumah pun sebab batuk dia tu kadang-kadang orang kata apa, berterusan. Kalau dalam meeting tu mesti dia kena keluar kan. Okay, kalau anda yang bermasalah macam tu, boleh kita kongsi cerita pada malam ni. Alright. Terima kasih kerana sudi join. Saya nak mula cerita tentang apakah antara sebab-sebab yang mungkin anda dapat lebih daripada 2 minggu ni. Sebenarnya tak diiktiraf sebagai normal lagi dah kalau lebih daripada 2-3 minggu. Okey, kalau lebih sebulan tu confirm you jangan nak duduk lagi dah kat rumah. Besok pagi you kena buat appointment dan jumpa doktor mana pun. Sementara tu bismillahirrahmanirrahim, Royal Coffee dulu. Dia kalau waktu dia panas-panas tu sedap sikit kan, kalau dah sejuk tak best. Nombor 1, asma. Ramai orang tak sedar yang mereka tu kalau dulu ada asma, lepas tu dia dah tak ada asma, mungkin dia lupa yang dia boleh kena balik. Ataupun mereka yang belum kena asma merupakan salah satu daripada penyebab kenapa orang boleh batuk berpanjangan. Dan kadang-kadang dia tak terasa macam dia kena asma sebab dia tak bunyi dia punya biola dia tu. Biola dia tu tak bunyi. Bila biola tak bunyi, dia ingat dia tak kena asma. Tapi asma kena kadang-kadang yang subtle tu, yang senyap-senyap tu, dia boleh dengar dengan pakai stetoskop. Doktor boleh check. So asma nombor 1, you check dulu you ada tak. Kalau tak ada, okey lah. Okay, nombor 2 ialah selalunya orang kena check sama ada dia ada radangan ataupun inflamasi. Yang paling kita risau sekarang, ramai dah masuk orang panggil apa, tuberculosis, TB. Kalau TB ni boleh berbulan-bulan tak baik-baik pun. Dan disebabkan kalau kita check betul, dan kita boleh kenal pasti lebih awal, dia boleh makan ubat. Dan TB zaman sekarang dah boleh cure. Cuma kena sabar sikit sebab ubatnya agak panjang waktu, kadang-kadang berbulan-bulan lama untuk nak habiskan ubat tu. Maksudnya dia kena protokol dia tu lama sikit. Kalau zaman saya dulu sampai dekat kadang-kadang dekat 2 tahun tak habis-habis lagi cerita. Sekarang tak salah saya mungkin 6-7 bulan lah kot. Cuba cek tengok dengan doktor zaman sekarang ni. Tapi satu lagi pneumonia, iaitu paru-paru punya infection, sama ada bakteria atau virus. Satu lagi nama bronchitis, pembuluh paru-paru kita tu kadang-kadang lining ni dah mula ada radangan disebabkan oleh bakteria atau virus.
Yang ni kena cek betul sebab nanti rosak you punya paru-paru. Nombor 3 ialah sebabkan udara kita tak bersih. Yang ni kat dalam office ke dalam rumah ke ataupun tempat-tempat yang banyak kapet, kat surau kita pergi tu pun kadang-kadang selalu saya kata kalau dah bercendawan, dah ada kulat semua kat situ, confirm bahkan boleh membawa kepada ujung-ujung kalau terlalu lama sangat boleh jadi kanser pun. Jangan main-main sementara tu kita cek sama ada dia dah ganggu kita punya paru-paru atau tidak daripada hidung sampai ke paru-paru sampai ke dia punya alveoli tu, yang anggur kecil-kecil dalam kita punya paru-paru kan, dia boleh rosak tu semua. Terutama sekali kalau tempat tu dingin ataupun tempat tu ada aircon dan dia kering pula tu, senang mendapat infection. Okey, nombor 4, kita kena cek pula apa dia masalah batuk tak mau berhenti ni. Orang medical panggilnya post nasal drip. Maksudnya di belakang hidung kita ni kalau ada sebarang mucus ataupun sebarang infection, dia boleh menitis ke belakang, masuk ke bahagian kita punya, orang panggil apa, larynx tu, maksudnya bahagian ni lah kerongkong kita tu. Okey, itu pun boleh menyebabkan sensitif dan jadi batuk. Dan yang paling famous, siapa tak tahu GERD, GERD, gastroesophageal reflux disease. Yang ni yang paling famous sekali, yang menyebabkan batuk tak berhenti-henti. Sebab penyakit ni pun bukan boleh berhenti dalam masa sebulan 2-3 tahun pun belum tentu dia boleh baik kan. Sebab tu saya dah buat lecture untuk GERD. You tengok kat sana apa yang kena kita kenal pasti dan betulkan makanan dia apa. Sebab kalau tak baik juga sampai ada sakit ulu hati, sakit kembung lah, sakit apa lagi, macam kita nak keluar balik makanan tu kadang-kadang. Tapi ni asid dia yang boleh naik sampai ke atas, tu yang boleh pahit rasa kat bibir, lidah-lidah semua tu, macam kadang-kadang setengah orang kata macam terbakar kat kerongkong you. Ni GERD ni boleh menyebabkan batuk yang berpanjangan. Very famous. So sebenarnya GERD ni satu isu yang besar, sehingga kan ada doktor pakar yang khas jaga bahagian-bahagian khusus saja. Okey, yang dipanggil gastro doktor tu, sampaikan ada specialist yang jaga bahagian gastro saja, bahagian pencernaannya masalah, termasuklah reflux naik ke mulut, naik ke kerongkong semua ni. This GERD ni saya memang cukup prihatin tentang cerita GERD ni, sebab orang yang suffer ni memang saya nampak merana betul. Orang tak perasan yang kes ni serius, tetapi bila kita tengok betul-betul dan kita follow up dengan patient ni, kesian dia orang, tak senang hidup dia orang. Batuk yang sungguh-sungguh punya batuk. Itu yang saya kata sampai muntah-muntah tu, faham? Okey, sambung. Siapa lagi yang pernah makan ubat-ubat, lepas dia makan ubat ubat doktor ni, ubat farmasi ke apa, lepas tu dia jadi batuk. Setengah orang allergic pada setengah ubat, sebab kebanyakan ubat kita tak pernah diberitahu apa side effect dia. Contoh, kita makan ubat darah tinggi, blood pressure tablet, antara yang terkenal boleh bagi batuk pun. Dia batuk je kerja. Okey, blood pressure dia boleh kontrol, tetapi dia batuk. Seksa batuk tu pun boleh meningkatkan balik blood pressure dia kan, dia stres. So kalau perlu kita kena tukar ubat lah, maksudnya begitu. Okay, terutama sekali kalau you ambil apa yang dinamakan ACE inhibitor tu. Okey, seterusnya yang paling kita nak kontrol ataupun kita nak kawal supaya tidak lambat dapat tahu ialah cancer of the lung. Kanser paru-paru ni antara top 10 kanser antara wanita dan lelaki, terutama sekali bagi mereka yang hisap rokok ataupun yang duduk di kawasan yang ada banyak asap-asap, udara yang tercemar. Ni senang kena. Okay, so make sure you buat betul-betul check up supaya tidak ada kanser. Maklum sajalah, ada petanda-petanda yang saya kata kan, contoh berat badan turun, selera jatuh, demam-demam, okey, lepas tu rasa tak sihat saja. Okey, yang ni semua ada indikator yang menyebabkan you kena hati-hati. Terutama sekali kalau batuk dah berdarah, itu jangan melawak. Baik.
Seterusnya ialah masalah jantung yang dah mula gagal. Maksudnya jantung you tak berfungsi seperti macam dia sihat lah, sebab dia dalam keadaan sakit, sama ada dia dah kena heart attack, tapi dia baik, tapi baik dia tak complete, maka dia jadi jantung yang agak lemah. Okay? Jadi dia punya kekuatan pumping dia tu tak berapa kuat macam dulu lagi dah. Jadi kadang-kadang dia ada backflow. Tahu backflow tak? Dia tak boleh tekan semua, dia ada sikit lagi backflow, tendang balik ke belakang, naik ke paru-paru. Kan jantung ni patut pump, dia keluar ke satu badan, tapi dia tak larat nak pump, maka dia ada backflow masuk balik ke dalam paru-paru. Kalau masuk macam tu, jadi apa, paru-paru pun sensitif lah, sebab benda ni tak sepatutnya ada kat situ. So dia cuba nak keluarkan melalui batuk. Batuk ni sebenarnya bagus kalau tak ada batuk langsung. Kalau masuk bahan-bahan foreign, bahan-bahan asing dalam kita punya paru-paru, dia tak boleh tendang keluar. Antara sebabnya kenapa Tuhan bagi kita batuk adalah untuk memberi protection, kawalan kepada kesihatan, terutama sekali bahagian pernafasan kita. Termasuklah siapa yang ada chronic obstructive pulmonary disease, maksudnya masalah katakan you dulu kena TB, ataupun you kena masalah ni lah, paru-paru berjangkit kuman, kan. Lama kelamaan paru-paru tu boleh jadi fibrotic, maksudnya dah mula berparut-parut, jadi dia ada obstruction, dia ada block. Okey, jadi orang panggil apa, dia punya landasan dia nak keluar tu selalunya orang kata apa, ada orang yang macam menahan daripada dia keluar. Bila dia tak boleh keluar, dia jadi kena batuk. Okey, so COVID, jangan main-main. Orang yang ada long COVID, terutama sekali lepas 10 hari pun tak baik-baik lagi batuk dia, ni antara penyebab dia. Lepas tu sebelah vitamin dan mineral pula ada. Setengah orang selalu mengatakan cuma masalah fizikal saja dia batuk. Saya ingin mengatakan kalau you dalam keadaan stres pun kadang-kadang orang boleh keluar macam batuk punya cerita. Tapi selalunya ada masalah B12 tak cukup, ataupun asid dalam perut tak cukup. Ni semua boleh menyebabkan you batuk. Contoh kalau asid tak cukup dalam perut kita, hydrochloric acid tu, apa akan jadi? You punya D3 tak cukup, you punya kalsium tak boleh kita cernakan dan tarik dia. Sebab apa? Tak cukup asid nak gemblingkan, nak proseskan, ataupun saya kata apa tadi, nak digest, mencernakan semua makanan kita supaya mineral yang baik-baik, potasium, magnesium semua tu boleh ditarik. Tapi kalau tak cukup hydrochloric acid, ni salah satu sebab kita boleh jadi batuk. Heran kalau tak cukup mineral-mineral ni pun boleh batuk. Terutama sekali saya kata apa tadi, seperti kalau you pernah dengar zinc, tak cukup zinc pun boleh batuk. Of course kalau you ada masalah allergy kepada certain food, makanan-makanan, you tak sedar, you duk gaduh, pasal apa aku tak boleh baik lagi ni. So salah satu daripadanya ialah alergi ataupun alahan kepada makanan ataupun environment. Setengah orang pergi Mekah, dia balik dia dapat orang panggil batuk 100 hari. Pernah dengar? Lagi tak sampai 100 hari dia tak baik. Kebetulan selalunya 2-3 bulan diperlukan untuk batuk balik Mekah ni. Selalunya virus atau infection atas dedahan kita kepada ribuan manusia sebelah sana. Ada yang bawa bawa virus B, bawa bakteria tu, Masya Allah. Kalau you batuk je tak apa, jangan sampai keluar kahak, lepas tu ada darah dan sebagainya, kita takut ada benda lain pula. So check dulu nanti kita bagi cara macam mana nak tentramkan batuk ini. Baik, kita habiskan dengan masalah thyroid. Ada orang yang thyroid bengkak, bukan hormon tu yang ganggu, tapi saiz apa yang dinamakan kelenjar thyroid tu dah terlalu bengkak. Dan kadang-kadang tak nampak sangat, kalau daripada depan macam penuh je, rupanya dia dah tekan ke belakang. Kalau tekan ke belakang tu memang sensitif lah, batuk lah kan. Dan ujung-ujung sekali saya nak beritahu kat you sekarang, dulu
banyak orang sampai orang kata batuk ni sampai dah hilang suara, betul tak? Sampai dah ada orang panggil tidur malam dah terganggu. Itu yang dahsyat tu. Jadi tak sihat lah. Baik, sekarang tiba masanya saya bagi kat you formula untuk cuba menyelesaikan masalah ni. Nombor 1 ialah make sure bahan-bahan yang sepatutnya dicukupkan dahulu. Umpamanya B12, vitamin D3, K2 yang antara penyebab yang lain daripada list penyakit daripada asma tu, nak kena betulkan asma dahulu kan. Kalau ada masalah GERD, nak kena betulkan GERD dahulu. Jadi semua ni ada kaitan dengan pemakanan. So pendekkan cerita, balik kepada D&D diet yang memperkenalkan konsep kalau boleh no sugar at all. Susu pun daging dibenarkan supaya you tidak satu kempunan. Nombor 2, memang boleh terutama sekali kalau daging-daging tu daging yang organik. Kalau ayam tu ayam kampung, kalau telur pun telur yang organik ataupun telur ayam kampung, kalau yang betul-betul lah, bukan yang scam punya pula nanti. So saya ingin bagi kat you satu formula awalan. Ready? Ambil nota ni. Kalau dah cuba macam-macam, ubat doktor pun kadang-kadang tak berapa menjadi, boleh tak you cuba simple je. Ready? Honey, madu, tulis ni. Madu, lepas madu you ambil lemon, lepas lemon campur honey, lemon, lepas tu apple cider vinegar, lepas tu air. Saya bagi lagi sekali, formula ni ada 4 dalam dia punya koktail ni. Satu namanya madu. Kalau boleh orang tanya madu apa, itu saya lupa nak beritahu. Kalau setiap kali saya sebut tu, saya punya preference ialah madu tualang dahulu. Nombor 2, madu kelulut. Boleh? You asalkan madu ni kalau you nak beli daripada overseas pun ada banyak yang mahal, seperti madu Maduka daripada Australia, New Zealand, ataupun madu daripada Yaman, kata yang terbaik di dunia, mahal gila. Kalau dapat alhamdulillah. Tapi saya lebih suka madu daripada original. Kalau you duduk di sini Selangor atau Malaysia, you ambil madu Malaysia. Kalau you orang Indonesia, kalau boleh ambil madu Indonesia. Singapura ambil yang terdekat lah, mana yang sudi, atau Brunei ke, masih kalau dapat madu sendiri lagi bagus. Sebab apa? Tuhan jadikan ada dia punya special formula khas untuk kawasan yang sewaktu dengannya. Buah-buahan pun sama kan, sebab tu buah-buahan kat Europe tak sama dengan buah-buahan kat Malaysia. Sebab tanah dia berlainan, manusia yang hidup di sana pun ada genetic factor yang lain. Faham tak? So kita kena campur honey ni 2 sudu, tiap-tiap satu ni 2 sudu. Honey 2 sudu, 2 tablespoon sudu makan. Honey yang pure masuk dalam cawan macam ni. You masuk honey yang pure, you masuk lemon yang kuning tu. You ambil air dia yang dah diperah. Kalau dapat you ada masa, you blend dengan kulit dia sekali. Cuci elok lemon ni, jangan tak cuci kulit tu bahaya kalau tak cuci. Tapi dengan kulit tu kalau you dapat blendkan dia, lepas tu you perah. Yang putih-putih rind tu kalau campur dengan dia punya jus dia, lemon ni, yang tu yang abdal sekali. Berapa? 2 tablespoon. Lepas tu apple cider vinegar lagi 2 tablespoon, 2 sudut makan. Lepas tu you ambil air lebih kurang 200 ml. 200 ml macam ni lah penuh. Lepas tu apa you buat? You kacau dia elok. You jangan orang panggil apa, jangan rebus dia, jangan. Sebab apa? Honey ni tak boleh direbus. Campur elok semua, kacau elok. Kalau suam tak apa juga. Kalau you tak boleh ambil air sejuk, bukan sejuk, air suhu biasa, ambil air suam. Boleh? Tolong tulis sejak 4 ni. Ni formula yang terlatest, yang ramai orang dapat manfaat. Sebab ada juga orang campur. Sekejap lagi saya bagi option lain yang boleh kita guna pakai. Tapi ni nombor 1. Dah ikut? Dah copy Nombor 2 ialah mandi air panas. Sambilan tu mandi air panas. Nombor 3, boleh you buat teh kunyit.
Teh kunyit ni boleh campur dengan halia dan boleh campur dengan asam jawa dan boleh masuk dengan honey ataupun stevia. Okey, itu satu lagi. Saya ulang. Kod-kod you nak ikut yang nombor 2 punya sistem ni, kunyit, saya kata apa? Kunyit, lepas tu halia, lepas tu nanti buat teh lah, campur air dia. Lepas tu nak bagi manis sikit, masuk stevia ataupun honey. Honey ingat jangan tengah mendidih air tu. Alright, seterusnya. Cara yang lagi satu ialah pakai madu juga. Madu malam ni adalah hero dia. Sebab tu saya tengok orang-orang yang tak benarkan dulu orang makan madu. Ada satu jenis diet yang tak dibenarkan makan madu sebab dia kata 70% are made of apa? Made of fructose. 30% they made of what? Made of fructose, glucose. So glucose dengan fructose jadi sucrose yang dianggapkan sebagai gula pasir. Adakah disamakan? Tak masuk akal langsung kalau dimasukkan persamaan antara gula pasir dengan madu. Allahu Akbar. I tak tahulah, kadang-kadang saintis pun kita kena soalkan kat mana kepercayaan dia orang ni. Sebab kalau madu tu adalah sampai ada satu surah pun dalam surah Lebah kan, betul tak? Bahkan merupakan makanan-makanan syurga semua ni. Macam mana dia orang kata tak boleh makan? Zaman sekarang rupa-rupanya madu untuk batuk ni adalah the key, kunci utama. Kalau nak campur apa pun, madu sebagai dia punya minimumnya 1 sudu makan siap dulu 2 kali sehari. Kalau you tak campur apa pun boleh. Tapi bila you campur, dia punya adik yang paling tepat ialah limau lah. So tadi saya cerita lemon, saya cerita dengan apple cider vinegar pun. Jangan segan campur dengan air. Sekarang limau kasturi pula. Tahu limau kasturi tak? Yang selalu membuat untuk makanan kita tu, limau kasturi boleh campur, ambil 3 biji, you potong 2, perah semua, ambil jus dia, campur dengan madu. Cuba. Ataupun teh dengan madu. Teh, buat teh campur dengan madu. Boleh. Nak buat teh black tea pun boleh, green tea pun boleh. Tak jadi masalah bagi saya. Seterusnya, kunyit hidup saya dah kata tadi kan. Tadi saya lupa nak kata hidup. Sebenarnya hidup atau mati, maksudnya dari segi kalau kunyit hidup tu masih fresh lah, dia masih lagi orange, dia tu nampak memang cantik lah. Kalau you nampak kunyit yang dah agak tua tu lain sikit. Tapi bagi saya, ada apa ya kat rumah, asalkan kunyit, you campur dengan lada hitam sedikit. Selalu orang confuse lada hitam, selalu saya kata jangan banyak, dia secubit je. Kalau macam ni lah, bahagi dengan 8 lah senang, atau 1/5. Kalau you rasa pedas sangat, you buat 1/8. That means 8 kali ganda kunyit, 1 kali ganda lada hitam. Kalau tak letak lada hitam, rugi. Sebab dengan ada lada hitam, dia beratus, tak salah saya 2000 kali ganda ke dia punya absorption, ataupun 20 kali ganda. Kalau tak salah ingatan saya 2000 kali ganda punya kuat dia punya absorption of you punya curcumin tu. Jadi jangan lupa lada hitam. Sikit je 1/8. Lepas tu coklat hitam, dark chocolate boleh untuk meredakan keadaan. Tapi setengah orang pakai Vicks ke, pakai mentol tu pun no problem. Saya suka pakai masa ni, dah ada 18 tahun dah saya buat ni, tak pernah saya push pada you all pun. Saya malam ni sebab teringat kepada anak cucu saya sapu ni kat dada, namanya Qnegy Cream. Boleh baca tak? Ni dah lama I tak buat benda ni, tapi masih ada dalam store saya. Hari ni sebab saya nak cakap pasal batuk, teringat balik bila cucu saya lah selalunya yang sakit ataupun maksud saya batuk-batuk tu, ambil ni, lepas tu tuang, picit dia krim. Lepas tu you sapu je sapu kat dada, kat belakang, kat leher dia, no problem. Sapu kat muka pun tak apa. This one it's very good untuk pernafasan. Okay, right. So yang ni boleh diguna pakai balik. Saya baru korek balik kat store saya kata, apa aku nak bagi kat kita punya audience nanti kan. Takkanlah kita nak ambil lemon, nak ambil madu saja, sambilan tu apa nak sapu bila dia nak tidur. Semua budak-budak tu terutama sekali, macam mana nak bagi dia lemon dengan honey tu all the time kan. Dia orang kadang-kadang suka. So yang ni antara jawapannya.
Saya buat ni khas untuk masalah-masalah pernafasan, buat khas ni untuk urut badan sebenarnya. Okey, macam massage ointment ataupun krim. So cuba you ambil ni untuk mereka yang dah batuk ataupun dada yang orang panggil semput-semput tu. Macam mana saya boleh lupa Q&A ni? Sebab dah jumpa Sachainchi oil tu masalahnya kan. Okey. Bantal diangkatkan sedikit supaya tinggi. Okey, satu lagi trik yang saya sendiri dah amalkan. Kalau takat batuk biasa, kejap datang kejap pergi semua tu, taklah sampai batuk sampai muntah tu, you boleh minum air panas yang boleh diminum lah. Maksudnya dia panas tapi dah boleh minum. Jangan sampai terbakar pula lidah semua. Air suam panas ni you minum, orang panggil hirup, hirup sampai lega, lepas tu relax, hirup lagi sampai lega, minum lagi sampai hilang langsung. Kadang-kadang you kena buat sampai daripada pagi sampai petang pun. Selalunya dalam 4-5 jam atau 3 jam dah baik. Kalau yang simple-simple, betul dia akan lega. Seolah-olah dia membunuh. Kalau ada infection bahagian-bahagian kerongkong ni, air suam tu lah yang akan menghambat keluar virus-virus dan bakteria ni. Betul. Baik. Lain pada tu, cara kampung satu lagi, bawang merah dengan bawang putih, budak-budak you bagi dia cium. Bawang merah sekali, bawang putih sekali, berbolak-balik, tukar. Sekejap bawang merah, so lepas tu dia cium bawang putih, hidu je. Okey. Ada satu lagi, cengkeh. Ambil lebih kurang 3-40 biji cengkeh segenggam tu masuk dalam air panas. Okey, lepas tu you rendam biar dia panas sampai sejuk betul-betul. Lepas tu kalau lepas 2-3 jam lah at least, biar dulu sampai tukar warna, cengkeh tu punya warna dah keluar, you tapis air saja, minum 2 kali sehari, lebih kurang setengah cawan pagi, setengah cawan petang. Boleh simpan kat peti ais kalau dah lebih. Cukup. You pernah dengar tak orang ambil kicap dengan limau nipis? Pun boleh. Limau nipis, okey, you campur dengan kicap, dah terkenal. Boleh kita kemam bagi kicap tu masuk mulut kita. Sambilan tu kan ada limau nipis dalamnya, rasa dia masam-masam, nak kata manis tak apa manis lah kan. You boleh masuk lah setitik 2 stevia ke. Okey, cuba. Last kali ialah madu dan bawang putih. Madu ni, madu tualang pun boleh, madu kelulup pun boleh. Lepas tu you peram bawang putih dalamnya, nak pecahkan bawang putih tu sikit. Bawang putih kena pecah, kena bagi dia merekah sikit. Masuk lebih kurang 3 biji dalam setengah cawan madu ni. Katakan madu banyak ni, okey. So you masuk 3 biji pun boleh, bawang putih yang telah dipecah. Lepas tu you ambil dia dengan bawang putih tu pun boleh, atau nak ambil madu dia saja pun tak apa. Selepas 3 jam you peram bawang putih tu. Kita nak bawang putih punya, dia panggil allicin tu keluar dan masuk ke dalam madu. Bila dicampur dengan zat madu tu, best. Ni amalan-amalan orang tua-tua dahulu. Sampai sekarang pun Mak Saleh pun dah mula yang tradisional ataupun holistic medicine dah pakai cara ni. Cukup dulu, saudara sekalian, dah banyak saya cerita. Dan saya mengharapkan you dengar cerita-cerita yang ramai orang tak cukup. Apa saya kata tadi, vitamin D3, K2, vitamin B12, asid tak cukup dalam badan, dalam perut, semua tu jaga baik-baik. Itu selalunya yang orang tak perasan langsung. So malam ni insyaAllah saya dah kata kat you, honey, you boleh pakai yang honey saya bawa daripada Perak tu, yang khas disuruh orang panjat pokok semua tu. Nama madu tualang. Memang pokok tualang tu yang tinggi beratus kaki tinggi, kesian tengok dia orang ambil. So tak payahlah minta diskaun. Saya pun tak minta diskaun kepada pembekal saya. Betul? Kita kesian. Kadang-kadang kita nak minta 5-10 ringgit diskaun, padahal kalau you tengok dia naik, Allah hai, you tak sanggup lah. Dia orang bergadai nyawa bang nak dapatkan madu tualang ni. Kalau madu kelulut senang, sebab dia buat rumah, dia punya sangkar kan. Lepas tu dia ada dia punya ibu dia nanti, dan dia cari tempat-tempat yang berbunga sebelah-sebelah ladang dia. Tapi yang ni you kena masuk hutan, ada musim dia. So kalau boleh you minta kat saya punya admin nak
Dia panggil Madu Tualang, DND Madu Tualang. Okay, fantastic. Cukup best. Okay, jangan lupa anda seperti biasa, anda dah tahu ada promosi, ambil kesempatan. Jangan lupa pada yang baru keluar RX, selalu saya suka sebut RX kan, asal usul saya dulu semuanya RX kan. Royal Coffee DND, dan jangan lupa pada Sachainchi dan Santera tu D3K2. Dan Goodbye to the Moon, ada bulan tak malam ni, tengok. Ada bulan tu, ke kanan lagi, nampak bulan tu. Hari ni mendung sikit lah, tapi cantik, Alhamdulillah, Tuhan bagi. Alright, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia bahagia, akhirat syurga. Dan jangan lupa lepaskan, let go and feel good all the time. Bye. Terima kasih. Bye. Saya nak suruh anda tengok bulan tu. Okay, sambil say goodbye. Bye.